Selamat pagi saya ucapkan kepada guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Kami adalah dari Group 5 kumpulan 18 dan kita akan membentangkan tentang tajuk tahap sistem peperiksaan awam tamadun Cina dalam membentuk nilai masyarakat. Sila izinkan saya dengan memulakan pengenalan. Dalam tamadun Cina, masyarakat sangat menghargai pendidikan kerana matlamat utama pendidikan untuk mereka ialah lulus dalam peperiksaan awam. Peperiksaan awam mengandungi 3 tahap. Siutai, tahap pertama selaras dengan ijazah pertama. Tahap kedua, cunjen, setaraf dengan sarjana dan cinshi, setaraf dengan doktor falsafah seperti yang terdapat pada zaman moden ini. Pada zaman Confucius, terdapat sekolah-sekolah di kampung kecil, hamlet, kampung vilaga dan negeri-negeri feudal. Satu ciri nyata pendidikan tradisional China ialah hubungan sistem pemilihan pegawai-pegawai awam melalui peperiksaan awam dan menyediakan pelajar-pelajar untuk 3 peringkat ijazah dan 3 tahap peperiksaan. Pelajar perlu menduduki peperiksaan di daerahnya sendiri sebelum menduduki peperiksaan untuk ijazah pertama di bandar. Peperiksaan itu diadakan 2 kali dalam tempoh 3 tahun. Yang melulus akan menerima ijazah siutai. Saya akan bercakap tentang pendidikan Cina dan tamadun Cina. Pendidikan amat penting dalam tamadun Cina kerana masyarakat Cina sangat menghormati golongan intelektual. Kerajaan tamadun Cina bertanggungjawab menyediakan keperluan dan kemudahan pendidikan seperti menyediakan rumah guru, rumah penau yang kaya, rumah berhala dan pondok. Selain itu, mereka terdapat ruang pemujaan Confucius di bilik darjah mereka. Kanak-kanak tamadun Cina mula bersekolah semasa berumur 7 tahun. Seterusnya, pelajar-pelajar membawa kerusi, buku, kertas, pensel dan dawa sendiri ke sekolah. Dalam tamadun Cina, mereka terdapat sekolah menengah dan sekolah tinggi yang menyediakan pelajar untuk menghadapi peperiksaan kerajaan. Sekolah-sekolah tamadun Cina ditaja oleh kerajaan, persendirian, golongan kaya dan pegawai kerajaan. Dan tujuan utama pendidikan adalah untuk memungkinkan murid lulus peperiksaan. Selain itu, Kinzi akan teruskan dengan penjelasan sistem peperiksaan awam tamadun Cina. Sistem peperiksaan juga dikenali sebagai peperiksaan perkhidmatan awam atau peperiksaan empire dan dalam bahasa Cina sebagai keju, keju jidu, gongju, shenju atau jiju. Matlamat institusi pusat empire Cina adalah untuk merekrut pegawai-pegawai kerajaan. Hasil daripada kedua-dua model sebenar dan ideal dari zaman sebelumnya, sistem ini telah ditubuhkan pada awal abad ke-7 Masihi yang berkembang melalui beberapa dinasti menjadi sebuah institusi kompleks yang wujud selama 1300 tahun sebelum pemasuhannya pada tahun 1905 akibat daripada kesusahannya untuk dimodernkan. Salah satu ciri-ciri sistem yang paling menonjol, terutamanya dalam tempoh empire lewat pada tahun 1400 hingga tahun 1900 adalah struktur meritokrasinya. Hampir semua orang daripada kalangan penduduk lelaki empire boleh menduduki peperiksaan. Selain itu, calon dipilih berdasarkan prestasi mereka dan bukannya melalui keturunan mereka. Infrastruktur sistem peperiksaan ini telah merentasi seluruh empire agar semua rakyat mempunyai peluang untuk melibatkan diri dalam peperiksaan. Peperiksaan awam tamadun Cina diadakan 3 tahun sekali di peringkat tempatan, wilayah, metropolitan dan istana. Kandungan utama peperiksaan tersebut adalah untuk menulis esei rumit secara retorik yang menjelaskan petikan daripada kanun Confucius. Ratusan calon yang lulus peperiksaan pada setiap peringkat tidaklah banyak.
dan hanya beberapa ratus atau lebih daripada sejuta calon yang mencapai kejayaan ke peperiksaan akhir di peringkat metropolitan dan istana. Oleh kerana sistem peperiksaan ini didapati di mana-mana sahaja dalam Empayar China, sistem ini telah mempunyai kesan yang menentukan ke atas lanskap intelektual dan sosial Empayar China. Seterusnya, saya akan bercakap tentang tahap-tahap sistem peperiksaan Empayar Tamadun Cina. Pada zaman dinasti Qing, sistem peperiksaan Empayar Tamadun Cina terbahagi kepada 3 tahap, iaitu Suitai, Chunjian dan Qinshi. Untuk menjadi golongan kerajaan, calon peperiksaan perlu menduduki dan lulus ke semua tahap peperiksaan. Suitai iaitu tahap pertama selaras dengan ijazah pertama, tahap kedua Chunjian setaraf dengan sarjana, manakala Qinshi tahap ketiga setaraf dengan doktor falsafah dalam sistem pendidikan moden hari ini. Pada peringkat pertama, calon-calon peperiksaan perlu menduduki peperiksaan peringkat daerah, dan sekiranya lulus, mereka akan mendapat sarjana Suitai. Seterusnya ialah peringkat wilayah, dan bagi mereka yang lulus akan mendapat sarjana Chunjian pula. Peringkat terakhir ialah peringkat metropolitan, dan semua yang lulus akan dianugerahi sarjana Qinshi. Namun sekiranya calon-calon ini bercita-cita tinggi untuk mendapat kedudukan yang lebih tinggi dalam kerajaan, mereka perlu lulus satu lagi peringkat peperiksaan, iaitu peringkat istana. Selanjutnya, sistem peperiksaan Empayar Tamadun Cina berkait rapat dengan ajaran Confucius yang menekankan nilai moral. Confucianisme secara langsung menjadi kuasa ideologi pegawai kerajaan masa depan. Seterusnya, Jaci dan saya akan menerangkan tahap-tahap sistem peperiksaan tamadun Cina. Peperiksaan tahap pertama dalam sistem peperiksaan awam tamadun Cina ataupun dikenali sebagai Suitai diadakan 2 kali dalam tempoh 3 tahun. Calon yang lulus akan menjadi pegawai kerajaan. Para calon juga akan ditempatkan dalam bilik yang disediakan makanan dan dikurung sepanjang 3 hari untuk menjawab peperiksaan tersebut. Selain itu, sistem pendidikan dalam tamadun Cina juga bermaklumat untuk memupuk nilai-nilai moral dan etika. Tambahan pula, sifat ketaatan terhadap ibu bapa, orang tua dan penghormat terhadap pegawai-pegawai kerajaan juga dapat dipupuk melalui sistem pendidikan tersebut. Seterusnya, peperiksaan tahap kedua dalam sistem peperiksaan awam tamadun Cina adalah Chunjian. Peperiksaan ini setaraf dengan sarjana dan hanya untuk calon yang telah memperoleh ijazah pertama. Peperiksaan ini hanya dilakukan 3 tahun sekali dan tempoh peperiksaan dijalankan adalah selama 3 hari di peringkat ibu kota provinsi. Kadar kelulusan peperiksaan ini ialah 1 orang daripada 120 orang calon. Calon yang berjaya akan dianugerahi ijazah Chunjian dan layak memperolehi jawatan yang tinggi dalam kerajaan dengan kaki tangan pengiring. Mereka juga akan mendapat butang keemasan dan rumah mereka akan mempunyai tanda nama pada pintu masuk. Di samping itu, peperiksaan tahap ketiga ialah Qinshi. Peperiksaan ini setaraf dengan doktor falsafah dan dijalankan di ibu kota Empayar dengan kehadiran Maharaja di istana. Peperiksaan ini hanya dilakukan 3 tahun sekali dan masyarakat berpeluang menjadi pendidik sekiranya melepasi tahap ketiga. 3 ahli para lulusan peperiksaan ini akan dilantik menjadi Zhuangyuan yang merupakan 3 ahli akademi terkemuka Empayar Cina. Sehubungan dengan itu, seseorang yang melepasi pendidikan tahap ketiga layak memohon kedudukan dan pangkat yang tinggi dalam sektor kerajaan. Para lulusan cemerlang biasanya dilantik memegang jawatan dalam sektor kerajaan di wilayah dan ibu kota. Mereka juga memperoleh pelbagai keistimewaan untuk individu, keluarga dan kampung. So, pada kesimpulannya, peperiksaan ini dianggap terbaik oleh masyarakat Cina kerana 1. Menjawat jawatan dalam kerajaan. 2. Peniruan dihukum mati. 3. Peraturan yang ketat. 4. Semua masyarakat berpeluang menduduki peperiksaan. 5. Sistem peperiksaan yang telus. Dan 6.
mengubahkan status sosial seseorang setelah lulus peperiksaan awam. Dan juga nilai masyarakat ialah bagaimana masyarakat hendak menuju kepada kejayaan jasa dan namanya. Ini saja dari kami. Sekian, terima kasih.